Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita bercakap tentang manusia dan dakwah, pertama sekali kita perlu ingat bahawa ada sepotong ayat Al-Quran iaitu ayat 30 dalam surah Al-Baqarah. Sebahagian dari ayat ini berbunyi inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ia bermaksud bahawa Allah Taala hendak menjadikan di atas muka bumi ini khalifah secara tepat maksud umumnya ialah aku akan menjadikan di atas muka bumi seorang khalifah manusia sebagai khalifatullah memerlukan satu sikap yang sangat dalam maknanya sikap ini juga membawa kepada dakwah sepotong ayat al-Quran yang lain berbunyi uduu ila sabilir rabbika bil hikmah wal mauizatil hasanah jadi di sini maksudnya ialah serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan perbincangan yang baik jadi khalifah dan dakwah adalah sepasang uh, ciri manusia yang tidak boleh kita nafikan namun manusia bagaimanakah yang boleh menjadi khalifah manusia bagaimanakah yang boleh membawa dakwah kepada Allah SWT? taala kedua-dua istilah khalifah dan dakwah ini apabila kita fahami keseluruhannya kita akan dapati bahawa akan ia akan merangkumi pelbagai aspek yang menjadi ciri hidup manusia aspek physical iaitu aspek biologi dan ekologi manusia. Kedua aspek psikologi, kejiwaan manusia. Ketiga aspek spiritual manusia. Dan keempat aspek sosial manusia. Maka di sini cuba kita faham dahulu aspek physical manusia. Aspek fizikal manusia merujuk kepada alam yang kita boleh amati dengan panca indera. Iaitu alam rasa, alam hidu, alam penglihatan, pendengaran dan seterusnya. Ini adalah alam fizikal. Dan alam fizikal inilah yang banyak kali memesungkan pandangan manusia daripada dirinya dan bagaimana dirinya mau mendekati Allah SWT. Tapi dalam masa yang sama, alam fizikal ini bila dikendalikan atau diamati dengan cara yang seimbang dari sudut spiritual dan juga psikologi, maka ia merupakan ayat-ayat ataupun tanda-tanda di alam ini yang membawa manusia kepada Allah Taala. Jadi alam fizikal ini adalah satu keperluan semasa kita hidup dalam dunia ini kerana batang tubuh kita pun fizikal juga. Tetapi alam fizikal ini tidak cukup untuk kita menyempurnakan dakwah kita. Ia adalah sebahagian dari dakwah kita. Alam fizikal ini mesti dikendalikan dengan baik supaya alam fizikal alam fizikal kita ini tidak dicemari dengan anasir syaitaniah dengan anasir yang jahat yang negatif yang mungkar yang boleh menjauhkan diri kita dari Allah taala seterusnya kita lihat alam psikologi manusia kejiwaan manusia alam ini adalah merangkumi dua aspek yang besar iaitu alam fikiran dan alam perasaan. Alam fikiran ini dirujuk banyak kali oleh Al-Quran. Contohnya ayat-ayat seperti afala ta'qilun. Apakah kamu tidak berakal, berfikiran? Ataupun ayat lain seperti liqaumi yatafakkarun iaitu bagi kaum yang berfikir. Jadi alam fikiran ini dan alam perasaan kita Aspek perasaan kita bila dipadukan dengan baik maka alam psikologi kita akan menjadi positif alam psikologi kita akan memudahkan kita mendekatkan diri kepada Allah taala Alam perasaan kita adalah alam emosi dan emosi ini banyak merujuk kepada kalbu kita Kalbu ini adalah alam dalam diri manusia yang paling halus, paling dalam dan dia merupakan intipati kepada kejiwaan manusia. seterusnya yang ketiga ialah alam uh, sosial, alam kemasyarakatan. Kita tidak boleh berdakwah atau fungsi dakwah kita tidak akan berkesan jika kita tidak berada dalam kancah masyarakat jika kita memulakan masyarakat maka tidak ada dakwah di situ maka alam sosial dan alam masyarakat merupakan satu alam yang penting dalam hidup kita dan fungsi kita sebagai pendakwah seorang dai atau para duat mesti melibatkan alam masyarakat masyarakat manusia mempunyai pelbagai ragam dan cabaran. Manusia-manusia yang kita hampiri, yang kita seru ini, mestilah kita santuni dengan ilmu dan pengalaman. Juga kita mesti punya kesabaran yang tinggi kerana tidak semua manusia mudah untuk menerima dakwah ini. Dan alam spiritual, Alam kerohanian, ini alam yang paling kita sedari jika kita tahu tentang apakah maksudnya alam roh, alam arwah. Dan ini telah kita terlibat di dalamnya sebelum kita dilahirkan di dunia ini lagi. Contohnya ada satu soalan, Alastu bi rabbikum, Qalu bala syahidna. Al-Quran ini bermaksud bukankah aku ini Rabb kamu alastu bi rabbikum dan kita jawab di alam arwah dulu qalu bala syahidna sudah tentu kami menyaksikan hakikat bahawa kamu adalah rabb kami kamu itu Allah adalah rabb kami ini di alam arwah alam roh jadi dalam alam ini telah kita saksikan hakikat ini telah kita persetujui hakikat ini cuma bila kita masuk ke alam dunia ini ada di kalangan kita yang menidakkannya ada di kalangan kita yang mengingkari mengingkari hakikat ini seorang pendakwah tidak boleh berjaya jika alam rohnya tidak dapat dibina jika alam rohnya tidak dapat dimakmurkan dengan zikrullah dan maksud zikrullah dan juga ciri-ciri mahmudah ataupun ciri-ciri yang terpuji dalam diri manusia. Seorang pendakwah tidak akan berjaya tanpa keikhlasan. Dan keikhlasan ini berada di dalam dua alam. Iaitu alam psikologi manusia, fikiran dan perasaannya mestilah ikhlas dan juga dalam alam roh Alam kerohanian. Dalam jiwanya yang rohi itu mestilah ada keikhlasan. Dan keikhlasan inilah yang akan menentukan dan akan menjadikan kita sebagai pendakwah yang berjaya. Dan diredai oleh Allah Ta'ala. Jadi keredaan Allah Ta'ala itu adalah uh, tujuan kita dan keredaan kita kepada Allah taala itu adalah juga satu tahap yang mesti kita capai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.